kus-kus aja angin kas-kas aja. Ah, itulah. Angin. Banyak sangat angin kan? Dua. Jangan angin amat. Angin. Jangan angin lama sudah. Angin nama tuh oke. Nampak sakitnya, nampak tak sakitnya tapi angin terus. Bagus. Berangin ya. Angin. Macam hari ni lah cuacanya berangin. Aku masuk kelas 9 terus aku nyerai. Aku kena potong. Hilang terus. Messi tak dapat tuh. Sini Messi susah. Sangkut-sangkut kan? Selcom yang okey sikit. Nyawit bang, nyawit. Udah. Nama orang nyawit. Mata-mata ada perasaan. Udah. Aku tengok kau punya tuyul macam itu buat dia saja je. Macam Wah. ada perasaan. Bapaknya dah jerit-jerit. Bapaknya dah nak lari, terjun katil. Nak terjun katil kan? Dah macam serik terus lah. Apa kedam? Dia nak naik sekolah tinggal besok kan lusanya gitu dah. Tengok dia dah lain macam. Kalau dia stop tak nak makan lah muda aja. Udah. Macam apa dah? Macam orang ada perasaan loh. Wah. Tapi memang dia jenis macam gitu lah. Memang jenis orang tak ada perasaan. Penat.